Seterusnya laporan dari Sarawak kita bersama Nurjauna Abdullah di RTM Kuching. Silakan Nurjauna. Terima kasih Miza. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Program pendidikan khas integrasi PPKI memerlukan publicity yang meluas bagi meningkatkan kesedaran kepada ibu bapa dan masyarakat mengenai pentingnya anak-anak istimewa ini menerima akses pendidikan yang sesuai dan relevan dengan keupayaan mereka seperti pelajar normal. Menteri Muda Kerajaan Tempatan Datuk Dr. Penguang Manggil berkata melalui pendidikan formal ini bakat dan potensi murid-murid dalam dikembangkan dan seterusnya dapat melahirkan insan yang berkemahiran dan seterusnya menjadi aset kepada negara. Beliau berucap merasmikan penutupan minggu orientasi program berkenaan di Sekolah Menengah Kebangsaan St Joseph Amiri. Datuk Dr Penguang turut mengucapkan tahniah kepada sekolah berkenaan yang menyahut cabaran untuk mengadakan program pendidikan khas integrasi PPKI walaupun melalui banyak rintangan dan kesukaran. Pada tahun 1996, sekolah berkenaan hanya mempunyai satu kelas dengan tujuh orang pelajar, tetapi tahun ini sekolah berkenaan membuka lapan buah kelas dengan 87 orang pelajar. Pada majlis itu, beliau turut mengumumkan peruntukan berjumlah RM10,000 untuk sekolah itu mengadakan aktiviti mereka. Mayat Chow Yowei 25 yang dipercayai terjatuh dari jabatan Itmus Jalan Pelabuhan di Pending semalam telah dijumpai pada pukul 8.43 pagi tadi. Menurut laporan dari Jabatan Bomba dan Penyelamat, mangsa dijumpai terapung oleh pasukan mencari dan menyelamat SAR di lokasi mangsa dikatakan terjatuh. Operasi SAR itu diketuai oleh penguasa bomba kanan 2 Nur Zainuddin Marzuki dengan kekuatan 11 anggota dari Balai Bomba Tabuan Jaya. Majlis Agenda Dewan Bandaraya Kuching Utara di BKU kali ke-6 akan diadakan pada 13 hingga 15 hari bulan ini di Pejabat Depo di BKU, Petra Petrajaya Kuching. Bercakap pada sidang medianya di Kuching, Datuk Bandarnya Datuk Abang Abdul Wahab Abang Julai berkata, penganjuran yang mula diperkenalkan pada tahun 2012 itu sebagai usaha memupuk semangat perpaduan dan mengeratkan hubungan dalam kalangan warga Bandar Kuching. Selain itu, ia sejajar dengan fokus di BKU pada tahun ini iaitu memperkasakan komunitiku. Pelbagai aktiviti diadakan sepanjang tiga hari program seperti Malam Maharbah Bandarayaku, Fun Ride Bandarayaku, Jom Brekot, Seribu Langkah Kesehatan serta pameran oleh agensi-agensi kerajaan, swasta dan badan bukan kerajaan NGO. Pengunjung juga berpeluang memenangi pelbagai hadiah termasuk kereta perodua Asia. Majlis dijangka akan dirasmikan oleh Ketua Menteri Tan Sri Adana Satim pada malam Sabtu. Justru, orang ramai dijemput memeriahkan karnival itu. Dalam pada itu, Dato' Abang Abdul Wahab memberitahu, pelbagai acara telah disusun atur sempena sambutan Cap Gourmet yang diadakan pada 11 Februari depan di Esplanade Kuching. Katanya antaranya ialah persembahan tarian singa dan wushu, persembahan bunga api dan melontar limau. Tambahnya pada sambutan kali ini, DBKU telah mendapat kerjasama daripada Persekutuan Cina Kucing Samarahan Serian dan beberapa agensi korporat kucing. Justru bagi memastikan kelancaran majlis tersebut, Jalan Gambir di Kucing akan ditutup bermula pukul 5 petang hingga 12 tengah malam. Yang di Pertuan Negeri Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud dijangka hadir merasmikan festival ini. Kira-kira 20 orang pelancong yang mengunjungi rumah panjang Anah Rais di puncak Borneo Kuching mengalami detik cemas apabila tanjuk atau anjung rumah panjang tempat mereka berdiri runtuh petang semalam. Walau bagaimanapun tiada kecederaan serius dialami oleh para pelancong dari Johor dan Pulau Pinang dalam kejadian sekitar pukul 4.30 petang itu. Menurut jurucakap pusat informasi Rumah Panjang Anarais, para pelancong tersebut hanya mengalami luka kecil dan calar sahaja. Tambahnya, kejadian berlaku apabila para pelancong tersebut berkumpul di anjung untuk mengambil gambar, walaupun sudah dinasihatkan agar tidak berkumpul beramai-ramai di satu lokasi pada masa yang sama. Jelasnya, hanya sebuah anjung yang runtuh apabila rangka anjung tersebut gagal menampung berat para pelancong tersebut. Mendedahkan perkara ini kepada RTM, beliau menambah usaha memperbaiki anjung itu dijangka selesai minggu depan. Pihak Jabatan Kerja Raya, Pejabat Residen dan Pejabat Ahli Dewan Undangan Negeri Mambung telah melawat lokasi kejadian pagi tadi untuk menilai kos kerosakan. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Berita seterusnya kembali bersama Miza di Angkasa Puri.